Yang pertama sekali cikgu nak terangkan apa beza kamera tak tentu dengan kamera tentu. Okey, kamera tentu ni yang pertama kena faham kamera tak tentu dulu. Kamera tak tentu ni maksudnya dekat simbol kamera ni dia tak ada apa-apa nombor, dia kosong. Katalah kita nak selesaikan kamerkan 2x kuasa 3 kan terhadap x. Ini adalah kamera tak tentu. Sebab sebab dia tidak ada nilai sama ada 0,2 ke dan sebagainya. So kalau tak ada nilai, kita akan buat TB juga. TB itu apa? Untuk pengamiran kita gunakan TB. Tambah kuasa. Tambah kuasa 3 tambah 1, 4. B itu bahagi kuasa. 4 lah. So bila nak selesaikan, ingat dalam kamera yang tidak ada nilai ini kita perlu tambah dengan C. Ringkaskan 2 per 4 dapat 1 per 2. Kita ada X kuasa 4 tambah dengan C. Ini jawapan bagi kamera tak tentu untuk penyelesaian kamerkan 2X kuasa 3 terhadap X. Okay. So apa beza dengan kamera tentu cikgu? Katalah cikgu akan buat kat sini sifar kosong eh. Sini satu. Ha, bila ada nilai, C ni tak wujud lah. C tak ada dah, C dah tak ada. Kita akan selesaikan dan jawapannya dalam bentuk nilai. Okey. Bila ada bentuk macam ni, kita kena buat satu lagi kurungan baru. Kurungan dia kena buat macam ni. Kena buat nilai. Satu dengan sifar. Ringkaskan kan? Lepas kita ringkaskan, kita kena selesaikan. Maksud selesaikan ni macam mana cikgu maksudnya? Kita kena gantikan X dengan 1. Lepas tu kita kena gantikan X dengan sifar ataupun kosong. Okay, cikgu buat macam ni. Sama dengan cikgu buat kurungan siap-siap. Bawa nampak. Okay. Kita buat macam ni. Kita masukkan 1. So 1 per 2 X tu kan X kan tukar dia kepada 1. So dalam kurungan lah. Satu kuasa berapa? Satu kuasa 4. Macam tu. Yang kanan cikgu kena tolak. So lepas tolak, 1 per 2, kita akan ada berapa ni? Sifar atau kosong kuasa 4 lah. Selesaikan kita guna kalkulator. 1 kuasa 4, 1, 1 per 2 lah. 1 per 2 tolak berapa tu? 1 per 2 darab kosong. Jawapannya kosong. Last jawapannya akan dapat 1 per 2. Okey. So ini faham tak? Ini merupakan asas kepada pengamiran, nak tentukan sama ada pengamiran tak tentu atau kamiran tentu. Yang tak tentu mesti ada tambah dengan C, yang tentu dia mesti nilai. Okey. Katalah kita ada soalan ni. Kamerkan integrate in English, kita ada katalah cikgu ada dalam kurungan tau. 3x tambah 6 kuasa 3 terhadap x. Dia beza dengan ni. Kamerkan hanya 3x tambah 6 sahaja. Dia tak ada kuasa apa-apa. So yang ni cikgu dah ajar kan, ada dua bentuk yang berbeza. Iaitu yang pertama ni ada kuasa n dekat kurungan. Nak kembangkan tak boleh. Kalau nak kembangkan hanya kuasa 2 yang paling maksimum. Kalau kuasa 3 atau kuasa negatif tak boleh nak kembangkan. Cikgu ajar semalam kita gunakan TBK. T tu tambah kuasa. Bawah ni bahagi dia sama je. Cuma adjustment dia dekat sini ada K. Cikgu K tu apa? K tu yang dalam kurungan ni kita buat pembezaan. Itu je beza dia. Kalau yang ni biasa je. Yang cikgu tunjukkan yang kedua ni. Yang ni gunakan TB saja. So awak kena kenal pasti bila nak buat pengamiran cikgu Ilmi beritahu ada TB, ada TBK. TBK kalau ada kuasa dekat luar. TB kalau hanya ada algebra asas sahaja. Kalau pembezaan ada 4, 3K, ada 4K, ada UV, ada U per V. Itu beza dia. So kalau pembezaan gunakan K. Kalau awak buat pengamiran awak ingat dan set kita perlu gunakan TB ataupun TBK sahaja. Thank you.